Bismillahirrahmanirrahim. Andai patah sayap Raja Wali, bertongkat jiwa kami kembali Bukan niat ingin mencari pasangan hati, akan tetapi ingin mendalami serta menyelusuri topik perbincangan hari ini. Pertama sekali, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Dr. Rosfawati binti Muhammad dan rakan-rakan seperjuangan kami. Nama diberi Muhammad Afiq bin Kamsun serta ahli kumpulan saya pada hari ini akan membentangkan tajuk jurnal yang dikaji iaitu Pengaruh Bahasa Rojak di Media Baharu terhadap Bahasa Kebangsaan. Kajian ini diterbitkan pada 11 Julai 2019 dalam International Journal of Law, Government and Communication dan dijalankan oleh sembilan orang penyelidik daripada Universiti Malaysia Perlis atau lebih dikenali sebagai UNIMAP. Kajian ini memberikan tumpuan kepada fenomena penggunaan bahasa Rojak dalam kalangan masyarakat Malaysia khususnya generasi muda yang aktif menggunakan media baharu Para penyelidik ingin mengenal pasti sejauh mana bahasa rojak ini memberi kesan terhadap kedudukan dan martabat bahasa kebangsaan. Isi kandungan yang kami akan bahaskan pada hari ini ialah yang pertama tajuk jurnal, seterusnya pengenalan, abstrak, objektif kajian, hasil dapatan kajian, maksud kohesi, bentuk kohesi, seterusnya maksud koheran dan bentuk koheran dan juga maksud aspek kejelasan serta bukti kejelasan. Bahagian pengenalan jurnal ini menjelaskan fenomena bahasa rojak dengan lebih mendalam. Fenomena ini semakin berleluasa dalam media sosial kerana pengguna bebas menulis dan berinteraksi menggunakan campuran pelbagai bahasa. Seterusnya, bahasa rojak seringkali melibatkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dari sudut sejarah, percampuran bahasa ini bukanlah sesuatu yang baru. Ia telah berlaku sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka pada tahun 1402 apabila pelabuhan Melaka menjadi tumpuan pedagang dari pelbagai negara Kewujudan lebih daripada 80 bahasa ketika itu menyebabkan interaksi lintas budaya berlaku secara meluas dan di situlah bermulanya proses awal penggunaan bahasa campuran. Namun, pada masa kini, penggunaan bahasa rojak tidak lagi terbatas kepada faktor sejarah ataupun perdagangan, tetapi lebih kepada gaya hidup dan tren komunikasi dalam media sosial. Generasi muda terutamanya cenderung menggunakan bahasa rojak dalam mesej, caption mahupun video kerana dianggap lebih moden dan ekspresif. Hal ini menjadikan penggunaan bahasa baku semakin berkurang dan inilah yang membimbangkan pihak berautoriti seperti Dewan Bahasa dan Pustaka (DBP). Menurut Ketua Pengarah DBP Penggunaan bahasa rojak secara meluas boleh memberi kesan jangka panjang terhadap penguasaan tata bahasa pelajar serta menghakis keaslian bahasa kebangsaan sebagai bahasa ilmu. Bahagian pengenalan jurnal ini juga menekankan bahawa bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi lambang peradaban, kesantunan dan keperbadian bangsa. Bahasa yang sopan dan baku menggambarkan kehalusan budi masyarakat manakala pencemaran bahasa mencerminkan kecuaian terhadap nilai kebangsaan oleh sebab itu fenomena bahasa rojak bukan hanya isu linguistik tetapi juga mencabar usaha memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara sebagaimana termaktub dalam perkara 152 perlembagaan Malaysia. Melalui huraian ini, kita dapat fahami bahawa bahasa rojak telah menjadi satu bentuk komunikasi baharu yang memberi kesan terhadap cara kita berfikir dan bertutur. Justru, sebelum saya masuk kepada contoh petikan jurnal yang telah saya sediakan, penting untuk kita renungkan semula bagaimana faktor media baharu, sikap pengguna dan normalisasi bahasa campuran telah menjadi punca fenomena ini terus